Buat orang azan ni siang azan. Kenapa? Game. Aduh. Tidur. Aduh. Ada lain-lain pukul 3 dia buat telefon apa? Bang, ada orang ganti tak? Ah, kapal pergi siang kau. Ah. Kenapa? Ha. Ya, baik boleh lah. Buat sibuk kat 2 orang boleh lah. Kalau dua asyik tak ada ya. Come on.
Gini.
Jangan.